Dia punya box pun okey. Kalau perasan, kalau kita buat kerja, pasang head ke, pasang cover set ke apa ke, kita akan pakai yang kecil. Okay, 1/4. So bila saya tengok brand ni macam dia dah berbaloi lah. Okay, chrome vanadium, dia tak adalah brand sangat, dia hanya so extension macam ni. Okay, agak berguna lah kalau kita buat kerja. Ada yang panjang, ada yang boleh bengkok sikit. So apa yang bestnya, sebab kita akan dekatkan dengan kita punya top driver kan. Jadi itu saja. Alright, terus rasa nak pergi buka motor sekarang. Alright, Assalamualaikum, jumpa lagi. Okay, Assalamualaikum. Hari ni kita nak buat preparation untuk dyno. Jadi apa yang kita perlukan adalah tools. So saya nak test tools yang baru beli hari tu, RM24 sahaja. Okay, saya ada buat video review hari tu. Ini soket untuk 1/4. Okay, so hari ni baru nak try. So saya akan pakai Petronas F900 lagi, 1040, fully synthetic. Alright, dan saya akan pakai plug bridge X-Line Racing. Ni bridge ni saya suka pakai. Sekarang pun pakai bridge. Yang ini pun tukar bridge juga, AOR 12X8. Okay, di kepala dia macam ni, boleh nampak tak? Okay, kepala dia 4. Okay, so sekarang saya akan mulakan. Sebelum tu just nak share, ni saya punya GoPro punya charger Telesin untuk charge 3 ngam, cover, poket, suka. Okay, dan akan datang kita masuk BND Thailand punya Semco sukan. Okay, nampak macam lagi elok daripada original. See, Semco Sport agak tebal. Okay, so ni akan datang, belum nak pasang hari ni, belum. Hari ni tak nak buat kerja basah-basah, nak buat kerja ringan-ringan je. Okay, jadi kita akan buat sekarang. So okay, 10. Cuba pakai extension. Okay, wow, boleh bengkok babe.
GDX 180 Li ni yang bestnya, dia boleh masuk yang kecil, boleh masuk yang setengah kan. So agak cepat lah juga buat kerja. Okey, ni plug yang sekarang ni agak lean ni. Okey, lean tak basah. Okey. Yang lama AR10ZS Premium, sekarang ni nak pakai AOR 12X8. Okay, so cuba dulu try tengok dyno macam mana. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. So empat 10. Okay, so kita akan ikat dengan 10 foot pound. $9.5 foot pound.
lah. Nak rasa 9.5 ni kuat ke tak kuat? Okey lah, kuat. Okey, 9.5 foot pound. Lepas tu pasang balik. Okey. Dan saya nak tukar minyak hitam. Tu nak check injector. Bye bye. So alang-alang dah buka, tukar je lah hose. Okay. Saiz 16 hingga 25 mm. So nanti saya pun nak kena beli lebih kurang 6 biji nak kena beli untuk beli semua sama. So esok lah beli. Hari ni settlekan minyak-minyak dulu. Okay, saya pakai minyak hitam Petronas Sprinter F900. Just nak share je lah. Sprinter F900 ni dari dua jenis tau. Satu 1040, satu 1550. So saya beli 1040 je, tak pakai 1550. Alright. Okay, so
So nampaknya itu saja. Nanti saya akan share lah dan publish video ni. Alright. Assalamualaikum. Jangan lupa subscribe